Perjalanan menuju ke Hendrop bermula daripada Masjid Kampung Raja Cameron Highland sebanyak 12 biji bacuan 4 roda yang diketuai oleh Pak Kial daripada Kelab Amal 4x4. Perjalanan menuju ke Kampung Hane yang mana cabarannya tidak seronok lah. Dengan keadaan jalan yang berbatu menyebabkan debu berterbangan sana sini. Pajero Sport baru saja menghantar barangan sumbangan berbentuk beras dan juga minyak masak serta jajan kepada penduduk asal Kampung Hane. Berhenti seketika sebelum memulakan perjalanan ke Pos Hendro. Agihan jajan dilakukan kepada kanak-kanak sekitar kampung. Si interview dengan penggerak di kampung Plat Pos 12. Masak untuk seramai 200 orang pergi untuk kampung di sini. Pilihan makanan sedang diberikan kepada penduduk kampung Plat Pos 12 dan hanya diberikan kepada orang-orang dewasa penduduk di sini. Encik Talib yang telah bawa kami ke kebun getahnya untuk demonstrasi motong getah. Bergambar dahulu beramai-ramai sebelum keluar daripada kampung Plat Pos 12. Sehingga kita berjumpa lagi, sayonara.